Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam rancangan Dr. Hafiz explains. Okay, pada kali ini kita akan um, bercerita tentang konsep dan teknik memupuk pemikiran analytical dan kreatif. Okay, so dalam dalam uh, kon dalam bab ini kita akan um, menguraikan konsep pemikiran analitikal dan kreatif dan juga teknik-teknik memupuk pemikiran analitikal dan kreatif. Okay, so sebelum kita masuk lebih dalam lagi pasal um, pemikiran analitikal dan kreatif ni, kita elok kita uh, berhenti sejenak dan kita tengok kembali apa makna uh, pemikiran. So pemikiran adalah uh, proses menggunakan minda untuk mencari makna dan pemahaman terhadap sesuatu, meneroka pelbagai kemungkinan idea atau ciptaan dan membuat pertimbangan yang wajar bagi membuat keputusan dan menyelesaikan masalah dan seterusnya membuat refleksi dan metakognisi terhadap proses yang dialami. Ha, sini ada beberapa keyword di sini. Okay? Kita start dengan pemikiran. Okay. So, pemikiran apa? Apa benda ni pemikiran ni kan? Okay. So, dia ada several components here. Okay? Mencari makna, yang pertama. Mencari makna. Okay? Yang kedua, komponen yang kedua. Pemahaman. Terhadap sesuatu benda. Uh, okay? Yang ketiga. Meneroka pelbagai... sebagai idea ataupun kemungkinan. Ha, okay. Yang keempat, membuat pertimbangan. Ha, pertimbangan, membuat pertimbangan. Yang wajar ya, pertimbangan yang wajar. Untuk membuat keputusan. Oh. Ke, keputusan. Okey, untuk membuat keputusan bagi menyelesaikan masalah. Selesaikan masa, masalah masalah. Hmm. Dan seterusnya membuat refleksi flexi. Okay. So ini yang proses-proses yang terlibat uh, dalam apabila kita kata pemikiran. So mencari makna dan pemahaman terhadap sesuatu benda itu dan menjana pelbagai idea. Ah, okay. Meneroka pelbagai konsep ataupun idea atau penciptaan dan membuat pertimbangan yang wajar tentang ketiga-tiga ini. Ya. Yeah. Okey, membuat pertimbangannya wajar dan selepas membuat pertimbangan yang wajar, kita buat keputusan uh, untuk menyelesaikan masalah. Uh, okay. So, bila kita buat keputusan untuk menyelesaikan masalah, selepas selesaikan masalah itu, kita pergi, kita refleksi. Uh, okay. Membuat refleksi dan metakognisi uh, terhadap proses yang, proses yang, yang ini. Daripada satu hingga ke enam. Kita buat refleksi dalam ini. Ha, semua refleksi dan metakognisi kognisi. Ha, itu dia pemikiran. Ha, okay. Dalam dalam kalau kita uh, bercakap tentang pemikiran um, ni, dia ada beberapa teori uh, yang menarik yang saya rasa anda semua uh, several of this theory anda dah pernah dengar. Okay. Yang pertama kita tukar warna. eh, Ihsan. Eh. Okay. Yang pertama, teori yang pertama, split brain. S eh, Aje, je dah tak betul lah ni. Split brain. Nah, apa tu split brain? Yang ini daripada Roger S Sperry. Yeah. Roger Sperry, split brain. Apa benda split brain ni? Teori dia. Teori ni senang je, split brain ni. Kita ada hoka dan hoki. Ah, uh, otak kita. Uh, teori split brain ni menyatakan otak manusia terdiri daripada dua hemisfera left brain dengan right brain uh, okay. dia dia cakap hemisfera otak kiri ni lebih kepada sains Ah, Sains, teknologi dan kanan ni pula, hemisfera otak kanan ni pula Lebih kepada seni dan arts, seni dan kreativiti ah, Okay, tu teori split brain ah, Okay, so kenapa dia, benda ni teori? Sebab kita, dia, teori dia... There still lagi teori sebab kita tak dapat uh, Apa orang kata tu Sahkan secara betul-betul uh, Bahawa yeah uh, Brain sebelah kiri ni Science, uh, kanan uh, kanan ni uh, Seni dan kreativiti uh, Apa yang diorang dapat Lakukan adalah diorang monitor Melalui MRI, kot, mungkin ke Bila dia buat pasal uh, Dia suruh uh, satu participant ni Buat uh, calculation ke Any scientific measurement ke Otak, otak, diorang dapati, otak hemisfera oh, Hoki. Uh, ho, Hoki ni, um, uh, aktif. Uh, kalau dia buat arts pula, arts pula, Hoka ni, otak kanan ni, hemisfera oh, kanan ni, um, dia aktif. Uh, so, Rogers Perry ni, yang temui uh, The Theory of Split Brain ni. Split Brain Theory. Uh, anda, mungkin anda biasa dengar lah. Okey, yang kedua. Teori yang kedua. Pun anda biasa guna uh, biasa biasa jumpa rasanya. Ah, uh, ini multiple Siapa pun Siapa siapa dapat uh, agak multiple in talienteli genesis. Uh, daripada Howard Gardner. Uh, Howard Gardner So Howard Gardner ni dalam multiple intelligence ni dia kata man, uh, manusia ni ada sembilan lapan ke sembilan uh, kurang gitulah domain uh, kecerdasan kecerdasan domain kecerdasan hmm iaitu logical, mathematical, spatial, body, kinesthetic linguistic, musical, interpersonal, intrapersonal dan naturalistic environmental. Uh, ini yang kita kita dah pernah sentuh dalam kelas pada sebelum ni. Okey. So itu clear lah. Yang ketiga apa dia? Pun juga saya rasa saya pernah sentuh dalam kelas kita. Ya ini daripada Edward de Bono. Siapa boleh cakap? For me Pemikiran Pada tu lateral. Ah okey pemikiran lateral daripada Edward de Bono. Okey, Edward de Bono. So pemikiran lateral ni okey dia nyatakan bahawa a uh, konsep uh, lateral pemikiran lateral ni uh, adalah proses berfikir secara kreatif menggunakan inspirasi dan juga imajinasi. Ha, okay. Untuk menyelesaikan masalah dengan melihat masalah tu dari perspektif yang tidak diduga. Ha, okay. Dia tengok perspektif yang tidak diduga. Perspektif yang tidak diduga. Tidak diduga. Mm -mm -mm. Tidak DH pun diduga. Ha. Okay. So uh, ber, berfikir secara lateral juga melibatkan discarding the obvious, uh, meninggalkan benda yang obvious, yang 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 memang jelas. Uh, leaving behind traditional modes of thought and throwing away preconception. Uh, dia, dia lebih kepada bila kita ada masalah, kita jangan ada preconception terhadap masalah tersebut. Kita kosongkan minda kita. Kita try approach masalah tu daripada perspektif yang lain. Daripada angle yang lain. Ha. Sebab kalau kita ada preconceived ideas tentang masalah. Contoh masalah, masalah apa nak dikatakan ya? Hmm. Hmm. Saya tak dapat nak fikir pasal satu masalah di sini. So kebiasaan pada ada satu satu satu, satu masalah tu kadang-kadang kita tengok masalah tu sebab kita ada idea di belakang kepala kita uh, dan Edward de Bono ni dia berpendapat bahawa dengan adanya idea-idea di belakang ni dia akan limit kita punya kapasiti untuk uh, berfikir secara kreatif. So apa yang dia suggest kita buang semua preconceived ideas. Uh, kita sebuang semua preconceived ideas, kita nampak masalah itu adalah satu masalah yang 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 sendiri yang berdiri dengan sendiri dan kita try untuk tackle that masalah dengan cara yang lain daripada apa yang orang biasa buat. Uh, okay Dan beliau juga Edward De Bono ni dia ada um, mencipta konsep topi, ah uh, thinking hat. Ah uh, Edward De Bono lah ni. Thinking hat yang ada macam-macam uh, warna thinking hat ni. Uh, dan setiap warna dia ada represent specific uh, apa kata perspektif. Uh, okay, the uh, specific jenis pemikiran. Uh, okay, so itu uh, Edward de Bono uh, pemikiran lateral. Itu yang ketiga kan? Yang keempat pula Yang keempat apa dia? Hmm. Ini daripada Robert Sternberg. Kecerdasan berjaya uh, daripada Robert Sternberg. Uh, okay, Robert Sternberg kata kecerdasan berjaya ni merupakan aset, uh, I mean merupakan set kemahiran terkumpul yang diperlukan untuk berjaya dalam kehidupan uh, manusia yang berjaya sesuaikan diri membentuk dan uh, Membentuk dan memilih uh, situasi berdasarkan penganalisaan secara analitikal, kreatif dan kebolehan membuat keputusan secara praktikal. Uh, dia ada set-set dia. Set kemahiran terkumpul. Uh. Okay. Uh, set dia. Dia dapat menyesuaikan diri. Satu. Yang kedua, dia memilih uh, situasi berdasarkan berdasarkan uh, analisa dia. Analisa yang dia buat secara analytical. Okay. Dan kreatif. Dan boleh membuat keputusan secara praktikal. Yang praktikal. Ha. Ini adalah ciri-ciri kecerdasan yang boleh uh, menyumbang kepada seseorang itu berjaya. Ha. Okay, so ini daripada Robert Sternberg. Okay, yang keempat, ya, eh, yang yang keempat, Yang kelima, yang kelima. Okay, pemikiran 4R pemikiran Hompat L ha, Yang ini orang lokal buat Muhammad Yusuf Hassan ha, Saya tak pasti lokal ke Ataupun orang Arab ke Hassan N di situ ha, okay? Dia menggabungkan Pemikiran uh, Barat Barat campur islami. Ah, islamik. islami. Ah, ini dia punya dia punya essence dia. So apa dia apa dia empat L tu? Satu L-nya pemikiran luhur. Ha, ah, luhur apa itu? Ketuhanan uh, keagamaan uh, Ketauhidan Keesaan Tuhan uh, ah, Itu luhur L yang kedua lahir pemikiran lahir apa yang pemikiran lahir tu pemikiran kecemerlangan cema -ce cemerlang kebitaraan uh -huh. uh, kegemilangan kebijaksanaan itulah ke uh, pemikiran lahir yang ketiga l nya pemikiran logik apa itu logik? Kebenaran. Ha. Logik benar. Pasti. Okey. Tepat. Sahih. Sohih. Ha. ha. So, itu yang L yang ketiga, logik. L yang keempat apa dia? Pemikiran lateral. Lateral lateral. Uh, so, pemikiran lateral ni, dia kreativiti. creativity, creativity uh, inovasi. Ya. Yeah? Uh, so, itu dia. 4L. Pemikiran 4L daripada Muhammad Yusof Hassan. Uh, dia menggabungkan antara dengan pemahaman pemikiran barat dengan, dengan, dengan islamik. Uh, okay. Jadi luhur lahir logik dan lateral. so itu adalah uh, kelima-lima teori-teori pemikiran yang ada. Uh, ada banyak juga saya rasa Tapi kita nak highlight yang ke kelima-lima ni lah uh, Okay So kenapa kita kita perlu uh, Apa ni Highlight kan uh, Apa ni kemahiran berfikir ni kat sekolah ni. Kita duduk cakap KBKK, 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 KBKK. yang sekarang ni uh, kebat kemahiran berfikir aras tinggi. Sama je lebih kurang tu. Dulu KBKK, kemahiran berfikir secara kreatif dan kreat, kreat, kreatif dan kritis. Uh, sekarang kebat pula kemahiran berfikir aras tinggi. Uh, okay. Kenapa? Kenapa kita tekankan? Satu. Uh, yang satunya mendapat latihan berfikir secara kritis dan kreatif untuk membuat keputusan dan menyelesaikan masalah dengan bijak. So, bila kita bila kita ajar student kita um, berfikir ni, kira di sekolah kita latih mereka. Dah latih mereka mendapat um, latihan. Ya? Latihan. Latihan. Ha, latihan. Uh, untuk berfikir secara kreatif dan kritis untuk menyelesaikan masalah uh, secara bijak. Yang kedua, kenapa? Kita kita buat, kita pupuk uh, apa ni, pemikiran kreatif ni adalah untuk mengaplikasikan pengetahuan, pengalaman dan kemahiran berfikir uh, secara lebih praktik. Sama ada dalam ataupun luar. Uh, so, dah kita latihan, kita praktik dia. Ya. Dari da di dalam, inside, sama ada inside ataupun outside school. Ataupun outside classroom lah. Okay. Dia ada, <coughs> dia ada, uh, apa orang kata tu, pendedahan. Uh, pendedahan awal. Ya. Yeah. Yang ketiga, kita pupuk uh, student ni untuk berfikir secara kreatif. Dan kritis adalah untuk memupuk ataupun menghasilkan idea-idea yang kreatif. Idea-idea yang kreatif. Kreatif, ah ha, dan inovatif dan inovatif, i, e i, -oh. inovatif, e ah ha, okay, so bila kita ajar tu kita kita juga memupuk mereka, ah uh, ke ter, uh, ke, ke canggah ke, kepada ayat pembukaan ke Pemupukan idea-idea kreatif dan inovatif. Aa. Yang keempat, mengatasi kesilapan-kesilapan. Berfikir secara terburu-buru ataupun celaru, kabur. So bila kita macam-macam tadi lah, dia kita bagi platform latihan kepada dia, so dia dia dapat uh, mengatasi kesilapan dia. Contoh, uh, saya tulis sini ya, atasi kesilapan. So contoh. Contohnya pada pada sesi pertama kita pupuk dia uh, untuk berfikir secara kreatif dan kritis dia tak dapat nak selesaikan masalah. So bila kita ada uh, selepas itu ada lagi sesi-sesi yang memupuk dia berfikir secara kreatif dan kritis, benda tu dia dapat belajar untuk atasi kesilapan dia yang sebelum ni yang dia buat. So it's a safe test bed lah. Safe test bed. Ah, uh, okay safe, safe test bag untuk student-student tersebut. Ah, ha, okay. Dan yang kelima, purpose. Kenapa kita ajar pemikiran secara kreatif di sekolah? Adalah untuk meningkat, meningkatkan aspek kognitif dan efektif mereka. Ah. Ha, yalah, untuk mereka belajarlah. Kan? Kognitif untuk belajarlah dan efektif. Uh, belajar ilmu dan juga belajar emosi uh, untuk kawal kognitif dan awal kawal afektif uh, untuk, untuk untuk mengembangkan intelek mereka. Uh, okay. So itu adalah berfikir secara kreatif. Uh, okay, kreatif. All of this pemikiran secara kreatif. Next kita nak tengok apa pula ni kan pemikiran analytical. What is analytical hmm, secara spesifiknya? Okay, analytical ni berasal daripada the word analysis lah. Ha, analisis. Ha, biasalah tuan dah dah tahu dah kan. So pemikiran analytical ni merupakan satu operasi kognitif yang memerlukan kita melihat sesuatu butiran secara mendalam dan terperinci. Ha, analisis. Macam kita tengok CSI lah. Ha, biasa siapa biasa biasa rasanya tengok CSI kan? Ah uh, crime scene investigation. So kita uh, analytical ni pemikiran analytical ni dia memupuk kita untuk Uh, melihat sesuatu secara mendalam, secara detail, uh, detail bukannya saja pada surface saja, uh, detail, uh, okay? Mer merupakan pemikiran yang mencapah uh, ataupun divergent thinking. Uh, this is the concept, concept divergent thinking, uh, okay? dia melihat dan mengkaji sesuatu aspek secara serius dengan memecah-mecah atau mencerakinkan bahagian yang besar kepada bahagian-bahagian yang kecil dan yang berkait rapat. So, contohnya kita analyze satu benda lah A lah ni kan. A. Contohnya kita nak analyze A ni. So, kita kita macam mana kita nak uh, analisis A ni? Case A ni lah, kan? Macam mana kita buat? Kita pecah-pecahkan dia pada unit-unit yang lebih kecil yang kita boleh uh, apa ni manage uh, kita kecil uh, kita pecah-pecahkan kita dan analyze yang ini kita analyze yang ini kita analyze yang ini kita analyze ini kita analyze yang ini dan kita analyze yang ini uh, okay so um, apa ni itu yang dikatakan uh, menganalisis secara detail uh, kita pecah-pecahkan kepada komponen-komponen uh, yang kecil lah uh, okay contohnya Katakanlah ada sepingan nasi. Sepingan nasi di sini kan. Nasi lemak lah katakan lah kan. Nasi lemak. Okay. Ada macam-macam kat -macam sini. So kita nak analyze nasi lemak ni. So macam mana kita nak analyze nasi lemak? nasi lemak? So kita pecahkan dia. Ada nasi. Ada ikan bilis. Ada timun mungkin. Dan ada sambal. Okay. So kita analyze nasi, nasi nasi lemak ni. So nasi ni nasi biasa ke? Ah, ha, dia ada macam-macam pula. -macam dia ada nasi pakai nasi uh, basmati ke, ataupun nasi biasa Thai ke. Ha, lepas tu, nasi itu uh, nasi macam tanak tanak nasi biasa ke, ataupun dia ada letak uh, something else ke, contohnya santan ke, then kan? ha, okay ikan bilis. Ha, ikan bilis dia dia goreng macam ni, dia goreng ke, direbus ke. Ha. Lepas tu kalau goreng, gorengnya macam mana Hangus ke, tak hangus ke Timun, timun Jadi timun pula dia potongan dia macam mana Potong dia macam Macam apa ni Coin circle tu ke Ataupun macam yang panjang-panjang tu ke Sambal, ha. sambal lagi lah Nak buat sambal macam-macam komponen ada ha. So analyze ha. Apa dia punya ingredient So dengan analisis ni, ni cara ni kita menganalisis lah ni. Kita buat analisis tentang nasi lemak. Ah, ha, okay. Benda ni semua adalah satu proses analisis. Hmm, okay. Dan analitikal ni, antara pemikiran analitikal ni adalah untuk menyelesaikan masalah, Menjala, mencari jalan menyelesaikan masalah, mengkaji punca atau sebab berlakunya masalah tersebut dan kesan yang timbul akibat sesuatu isu ataupun masalah. Ha, okay. Ini lebih kepada penyelesaian masalah lah. Kalau kita tengok analisis, nasi lemak ni bukan satu masalah kan? Ha, so, kalau kita ada satu masalah, ha, okay, B, masalah B. So, kita nak tengok tu, kita mencari jalan menyelesaikan masalah, mengkaji punca. Punca, ni punca dia. Ha, punca masalah ni. Lepas tu kesan pula, kita kaji pula kesan dia ha. So, dia ada pelbagai aspek yang kita kena kaji Kalau kita nak menganalisis sesuatu benda ha. okay. itu, itu pemikiran analytical okay. Bagaimana pula dengan pemikiran kreatif? Pemikiran kreatif? Pemikiran kreatif macam mana? Ha. Kreatif? kreatif. Ha, macam mana? So, pemikiran kreatif ini adalah kecekapan anda menggunakan minda untuk menjana. Menjana atau menghasilkan idea. Ha, okay. mencipta sesuatu yang baru. Cipta. Cipta baru. Ha, yang asli as alsi pula asli kan asli ataupun luar biasa biasa ha okey uh, sama ada dia berbentuk wujud ke abstrak ke idea ke tak kisahlah tapi dia Melibatkan penjanaan idea Dan cipta benda baru Ataupun asli Dan luar biasa ha, Itu kreatif Kreativiti ha. Dan kreativiti juga uh, Termasuk Meneroka dan mencari makna Pemahaman dan uh, Penyelesaian masalah uh, Meneroka Dan mencari makna Apa masalah B ini uh, Contohnya ada uh, dia, dia ada masalah B ini Kan kita pergi ke soal masalah B kat atas sikit. Okay. Macam mana kita nak selesaikan masalah ni? Kita selesaikan masalah ni dengan kreativiti. So, apa maksud kreativiti ni? So, kita li lihat masalah ni di uh, daripada perspektif yang lain. Ha, itu yang dikatakan pemikiran lateral tu Edward de Bono tu. Ah, ha, kreatif. Kalau kita tengok Edward de Bono tu mana? Edward de Bono. Ha. Dia inspirasi imaginasi perspektif yang tidak diduga. Ha uh, okey. So itu kreatif. Edward de Bono tu thinking head tu sangat kreatif. Ha uh, okey. Kalau anda boleh aplikasi konsep Edward de Bono tu, konsep pemikiran uh, lateral tu dalam uh, menyelesaikan masalah sangat bagus. Ha uh, okey. So itu adalah uh, penerangan sedikit sebanyak tentang Um, pemikiran analitikal dan kreatif. Ha, okay, sehingga bertemu lagi dalam lain rancangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.